Five Palm Malaysia sebentar saja lagi juara 2016 Kedah akan melayan kunjungan Kelantan dalam kumpulan C. Walau tanpa beberapa tonggak utama tempatan, kehadiran semula tiga tonggak utama import memberi tanda positif buat pasukan Kedah menjelang pertemuan dengan The Red Warriors di Stadium Darul Aman pada malam ini. Penyerang dari Brazil Peru Rangel dan pemain lincah Liridon Kraniski mula menjalani latihan penuh bersama rakan sepasukan selepas pulih sepenuhnya daripada kecederaan. Kehadiran dua pemain import ini selain Andy Vermansyah yang turut pulih daripada kecederaan bakal memberi suntikan moral buat hijau kuning untuk mengutip tiga mata pertama di laman sendiri dalam aksi sulung kumpulan C. Dengan adanya lima pemain import, Ketua Jati Kedah Nizam Azhar Yusof kini boleh merencana strategi mantap untuk memperkuatkan semula pasukan yang dilihat kurang konsisten ketika saingan Unify Liga Super menuju ke penghujungnya. Untuk kempen Unify Piala Malaysia kali ini, Nizam turut kehilangan beberapa tonggak utama pasukan yang kini bersama skuad bawah 23 tahun kebangsaan menghadapi kejohanan Sukan Asia 2018 di Indonesia. Ketidakhadiran Badul Baktiang, Riza Ghazali dan Akia Rashid bakal diisi beberapa pemain muda dari skuad Piala Presiden Kedah. Antaranya Muhammad Hidir Idris, Akmal Azmi dan Muhammad Fazrul Daniel Muhammad Nizam.